Walaupun perjalanan ke Universiti Sains Malaysia USM tidak ditemani ibu bapa dan adik-beradiknya, namun Muhammad Izzat Amran Ibrahim 20 tahun tetap bersemangat untuk menimba ilmu di salah sebuah universiti terulung di negara ini. Muhammad Izzat atau dikenali sebagai budak petai kini mampu menarik nafas lega selepas masalah kewangan yang dihadapinya didengari ramai pihak dan akan menggunakan bantuan diberikan sebaik mungkin. Anak ketiga daripada 12 beradik itu berkata dia akan belajar bersungguh-sungguh demi mendapatkan segulung ijazah seterusnya mencapai cita-cita untuk menjadi jurutera. Baru-baru ini, kisah Muhammad Izzat yang terpaksa menjaja petai untuk mencari wang bagi membayar yuran dan menampung pembelajarannya bagi mengikuti kursus sarjana muda sains perumahan, bangunan dan perancangan teknologi bangunan tular di media sosial. Sementara itu, Naib Chancellor USM Prof. Dr. Asma Ismail berkata, seramai 4,684 calon lepasan sijil tinggi pelajaran Malaysia, matrikulasi, asasi dan diploma mendaftar di ketiga-tiga kampus bagi mengikuti program ijazah sarjana muda sepenuh masa. Hari ini sahaja serentak tiga-tiga kampus di kejuruteraan, di kesihatan dan juga di induk melakukan pengambilan pelajar-pelajar. Untuk setakat ini, di induk sahaja kita ada 3,268 pelajar dan di kejuruteraan menjangkakan 754 bakal-bakal jurutera akan daftar. Di kesihatan, bakal-bakal doktor perubatan, doktor perigian dan juga daripada sains kesihatan seramai 662. Jadi jumlah semuanya 4,684. Dan jumlah ni telah pun meningkat dibandingkan daripada jumlah tahun lepas sebanyak 1.5% ataupun 69 orang pertambahan.